Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB telah membuat pemeriksaan di 57 tapak binaan di seluruh negara yang melibatkan 109 penguatkuasa. Pemeriksaan CIDB telah mendapati 46 tapak binaan telah patuh SOP yang ditetapkan, manakala 7 tapak binaan tidak patuh dan diberikan amaran, dan manakala 4 tapak binaan masih belum beroperasi. Jumlah kumulatif tapak binaan yang patuh SOP adalah 2,706, manakala 491 tapak binaan tidak patuh SOP dan diberikan amaran. Penguatkuasa CIDB juga telah mengarahkan 19 tapak binaan diarah tutup kerana tidak mematuhi SOP.